ya, selalu doktor psikiatris lah, dan dia akan double check dengan apa yang telah dia catatkan, ya, dan dia tengok kita punya diagnosis, ya. Kalau kita agak berpengalaman ataupun ada knowledge yang baik dalam DSM-5, insyaAllah apa yang kita buat tu hampir menyerupai atau serupa dengan apa yang didiagnosis oleh doktor psikiatris, ya. Jadi tu yang saya nak galakkan begitu, ya. Okey, ini adalah simptom PTSD yang saya terjemah dalam bahasa Melayu tadilah, ya. Sama seperti yang saya nyatakan tadi, ya, cuma ini dalam bahasa Melayu jadi memudahkanlah, ya, untuk anda rujuk di sini, ya, dan cuba fahami, ya. Ini sama exactly, ya. Kalau sini ada 5, kita perlukan 1. Kalau sini ada 2, salah 1, ya. Ingat balik tadi, ya. Di sini ada berapa? 2, 4, 6, 7, kita perlu 2. Ya, di sini ada 6, kita perlu 2. Ya, 1, 1, 2, 2 dia punya formulanya lah, ya. So ini yang dalam bahasa Melayu, ya. Okey, saya tinggalkan itu. Jadi saya harap cikgu semua, ya, ada juga datuk dan juga doktor dalam ni. Saya minta maaf awal-awal tadi saya tak address begitu, ya. Saya baru tengok peserta tadilah, ya. Okey. So kepada datuk, kepada doktor-doktor, ya, dan juga kepada cikgu-cikgu semua, ya. So kita dah saya assume dah agak familiar dengan simptom tu tadi. Simptom atau gejala, ya, sangat penting untuk kita familiar dengan simptom atau gejala, sebab dengan cara inilah, ya, dengan kefahaman ini kita dapat mengenal pasti simptom, mengenal pasti tanda awal, ya. So bila kita dah kenal pasti tanda awal di situ, barulah kita boleh, ya, boleh laksanakan sama ada ini kaunseling trauma ke, ataupun kita boleh buat kaunseling yang biasa, ya, ataupun kita boleh buat intervensi krisis. Ya, bila kita kenal pasti simptom satu-satu kecelaruan mental itu, ya, dalam konteks ni PTSD lah, ya. Okey, dan seterusnya kita bolehlah, ya, menjalankan sesi dan seterusnya kita pergi kepada treatment plan, kan, ya, perancangan rawatan yang sesuai. Kalau rasa fit enough, ya, ataupun rasa ada knowledge yang banyak untuk menjalankan psikoterapi, boleh jalankan psikoterapi, ya, sebab CBT, ya, saya menggunakan CBT, ataupun kita selalu menggunakan CBT lah, ya, untuk merawat ataupun menjalankan sesi dengan klien yang mengalami masalah mental ni, ya. Jadi kalau kita gunakan CBT, jadi kita akan buat perancangan rawatan, ya, bersesuaian, ya, dengan teknik yang kita gunakan, ya. Contohnya mungkin kita nak guna teknik kognitif ke, teknik tingkah laku ke, ya, dan teknik kognitif tu ada pula jenis disorder, ya. Okay, ini daripada buku yang saya mengajar pelajar saya lah. Ya. So kita ada faktor individu, faktor sosio-budaya, faktor psikologi, faktor biologi. Ingat tadi saya ada terangkan tentang model, ya, model penyebab kecelaruan mental secara umum, ya, iaitu model biopsychosocial, ya, model. Ini semua biopsychosocial model lah, cuma saya tambah sini faktor individu, ya. Dan ada juga faktor spiritual, tapi saya tak nyatakan sinilah, ya, sebab kalau dalam literature banyak tentang model biopsychosocial, ya, cuma terkini kita semualah mereka yang familiar dengan mental health ni, penyebab masalah kesihatan mental ni, kita tambah spiritual sebab it does contribute, ya, to mental disorder, ya, kita tambah, ya. So tapi saya tak nyatakan sinilah. Kalau ada yang bertanya tentang faktor agama, faktor kepercayaan, yes, itu memang menyumbang, ya, boleh menyumbang kepada masalah kecelaruan mental. Macam tadi soalan siapa tadi tu, ya, tentang kurangnya iman, yes, ya, itu berkaitan dengan spiritual. Kurang agama, tak beragama, iman tu semua, yes, sebab itu kita masuk. Okey, ini faktor risiko individu. Ini untuk saya dan anda semualah, ya. Faktor risiko individu ni kita lihat sebelum berlaku peristiwa traumatik. Kalau sebelum berlaku peristiwa traumatik, diri kita seperti ini, ya, keadaan diri kita seperti ini, katalah antara faktor genetik, ada tak kita sejarah masalah kesihatan mental pada diri kita, ya, ni kita sebelum berlaku peristiwa traumatik. Kalau ada, kita memang ada history of mental illness sebelum berlaku peristiwa traumatik, nanti bila dah berlaku peristiwa traumatik tu nanti berisiko lah maksudnya bila berlaku peristiwa traumatik kita berisiko untuk mendapat PTSD ataupun mungkin dalam keadaan ASD, ya, menunjukkan reaksi ASD. So dari segi genetik, tengok history kita, ya, sejarah, ya, diri kita. Kalau ada mental illness history, ya, then your chances to get PTSD is higher, ya, lagi tinggi, ya. Umur peringkat kehidupan, ya, dan dalam literature menyatakan
umur 50 ke atas lah. Tapi boleh jadi itu true untuk some individuals, tapi mungkin tidak untuk other individuals. So umur dan juga peringkat kehidupan. Umur di sini 50 ke atas, dan peringkat kehidupan kalau 50 ke atas tu adalah peringkat dewasa pertengahan. Dewasa pertengahan bermula pada umur 40 hingga 60. Masuklah umur saya, umur you all semua dah kebanyakan di dalam ni. Tetapi dikatakan umur kritikal 50. Start 50 ke atas tu lah. Jadi peringkat umur tu lebih berisiko mendapat PTSD jika ditimpa peristiwa traumatik. Jika tak ada peristiwa tu kita anggap normal, krisis biasa je, apa semua ups and down dalam kehidupan, then tak ada masalah. Jantina, perempuan lebih berisiko mendapat PTSD. So perempuan ni samalah untuk kebanyakan kecelaruan, especially kemurungan, memang perempuan lead ataupun perempuan dominate. So dalam grup ni saya tengok ramai perempuan atau wanita, setuju atau tidak, inilah hakikatnya. Memang golongan hawa ni lebih berisiko untuk mendapat PTSD dan juga kecelaruan mental yang lain. Why? Saya tak boleh jawab lah sini. Saya nak teruskan. Nanti tak cukup masa. Adalah nature of wanita tu yang menyebabkan kita berisiko untuk dapat masalah kecelaruan mental. Tetapi yang baiknya wanita ni, satu dah masalah kecelaruan mental ni, iaitu tendensi atau kecenderungan untuk bunuh diri. So perempuan memang ideation of suicide ni, suicidal ideation attempt suicide dan sebagainya kita tinggi. Kita memang lebih tinggi, maksudnya nak bunuh diri, rasa nak bunuh diri dan sebagainya. Tetapi yang complete suicidal, yang berjaya bunuh diri, sebenarnya lelaki lebih ramai. So ini pun ada kaitan dengan nature of lelaki dan perempuan itu. Dari segi personality, of course personality dikatakan sini personality yang introvert, secara umum lah. Personality yang introvert. Saya tak nak detailskan apa personality lain. Ada juga neuroticism dan sebagainya, tidak. Tapi dalam literature banyak menyatakan personality introvert lebih berisiko mendapat PTSD bila mereka ditimpa peristiwa traumatik. Trauma lepas sama, kalau pernah mengalami trauma lepas, jika ada lagi another peristiwa traumatik berlaku, kita berisiko. Sejarah kesihatan mental ni sama macam tadi lah saya terangkan. Okey, semasa trauma berlaku, ini peri-trauma ni semasa trauma berlaku ini bergantung pada tahap pendedahan. So tahap pendedahan ni nanti intensiti persepsi ni saya akan terangkan dalam faktor sosial, nanti ada kaitan sikit. Cuma persepsi. Ini dua ni saya terang sebentar lagi. Persepsi ni maksudnya how do you perceive the event? How do you interpret the event? So ini sangat bergantung kepada individu tersebut. Kalau kita perceive it as dangerous, semua tahu kan kalau kita perceive it as negative, dangerous ataupun as what? Catastrophic kan, maksudnya membahaya pada kita, menyebabkan kemalangan dan sebagainya. Maka iyalah, itu peristiwa traumatik lah bagi kita. Kalau kita mempersepsikan itu sebagai tak kira sebagai ujian dan sebagainya yang kita rasa kita boleh hadapinya dan sebagainya, dia mungkin tidak menyebabkan kita mengalami PTSD. Ini satu elemen yang sangat penting. Macam mana kita mempersepsikan, menginterpretasi, melihat sesuatu event itu, so sangat bergantung kepada diri individu itu sendiri. Ini mungkin tak di-share dengan faktor yang lain sini, lebih pada diri kita. Selepas trauma, ni semasa peristiwa berlaku, so selepas trauma ni, mungkin dalam tempoh kita tengah buat sesi counselling, kita dalam tempoh nak pemulihan, kita dalam tempoh melaksanakan alternatif yang kita dapat daripada sesi dan sebagainya. Akses kepada sumber sangat penting. Termasuklah salah satu sumber tu adalah sokongan sosial. Dia tak semestinya sokongan sosial, tapi akses dari segi fasiliti, kemudahan, lagi apa yang disediakan oleh komuniti ke ataupun kementerian tertentu ke, pusat-pusat tertentu, orang tertentu dan sebagainya. Ini sangat penting. Selepas trauma ini sangat penting, sangat banyak membantu, especially sokongan sosial. Okay. So ini yang saya nak kaitkan tadi dengan ni, tahap pendedahan dan intensiti. So ini adalah faktor sosial yang mungkin menyumbang kepada vulnerability, maksudnya risiko ataupun apa sekarang kita panggil rentan, kerentanan kita terhadap PTSD. So dari segi faktor sosial, iaitu kita lihat dari segi ketenatan, duration, tempoh dan juga kedekatan kita dengan trauma.
Maksudnya di sini dia kata more severe and longer traumas and trauma directly affecting people, directly affecting us are more likely to lead to PTSD. Maksudnya trauma yang memang kita acknowledge, kita tahu ini memang severe, boleh menyebabkan kita mati lah. Katalah penyakit. Ini sebenarnya ada kaitan dengan COVID-19. Mereka yang mungkin ada penyakit-penyakit yang serius sepanjang melalui penyakit tersebut, sepanjang melalui rawatan, memang hidup dalam keadaan yang memang struggle lah, trauma lah dikatakan, sungguh dahsyat lah, horror dan sebagainya. Kalau dia berlarutan berpanjangan, itu lagi itu lagi menyebabkan kita mudah berisiko atau terjejas bila ada another peristiwa traumatik berlaku. Dan trauma yang berlaku pada kita bukan kita menyaksikan, berlaku pada diri kita, lebih berisiko menyebabkan kita mendapat PTSD kalau another trauma, peristiwa traumatik datang. Contoh dia kata sini, mereka yang bekerja, mereka yang war veterans, mereka yang balik daripada peperangan. Dan bukan saja mereka balik peperangan, tetapi mereka ni adalah frontliners yang berada di barisan hadapan. Mungkin dia punya captain, dia punya sergeant dan sebagainya. Dia ketua-ketua yang berada di barisan hadapan, especially barisan hadapan. So mereka ni lebih berisiko mendapat PTSD apabila pulang daripada peperangan berbanding dengan askar yang biasa. Bukan saya tak kata askar biasa tidak, sebab itu bergantung pada persepsi mereka. Tapi dalam konteks ni mereka lebih berisiko sebab mereka adalah barisan hadapan yang menentukan semualah bagaimana nak bertindak dan sebagainya. Social support, tadi saya dah nyatakan lah good social support protect against PTSD lah. Social support yang baik boleh melindungi kita daripada mendapat PTSD jika ditimpa peristiwa traumatik. Ini contoh dia bagi Women whose husband commit suicide are less prone to PTSD if they can discuss it with friends. Maksudnya seorang yang negatif lah, syaitan ni macam berpecah kan, berkecai dan sebagainya. Maksudnya always think negatively. Mereka ni lebih berisiko untuk mendapat PTSD jika ditimpa peristiwa traumatik. Ini contohlah. People who believe that bad things happen to others maybe more traumatized when they experience a trauma. Selalu fikir bila berlaku sesuatu bencana tu adalah tu adalah tu perkara buruk akan berlaku. Kan kita kan biasa kan, kadang ada benda pecah lah, ada benda ada sekatan, halangan dan sebagainya. Kita think orang kata tend to think negatif. Setengah, tak semua ada setengah begitu. Dan setengah inilah yang berisiko untuk mendapat PTSD bila ditimpa peristiwa traumatik. Pre-existing distress maksudnya tekanan negatif yang sedia ada ataupun yang sedang ada tapi pre ni yang sebelum ni lah dia ada. People who are already distressed before a trauma are at greater risk for PTSD. Maksudnya sebelum ni dah ada peristiwa traumatik yang lain yang berlaku dan sedang going on dalam hidup dia, tiba-tiba ada peristiwa traumatik berlaku, sudah tentulah double, triple lah risiko dia untuk mendapat PTSD. Contohnya mereka yang mengalami natural disaster are more at risk for PTSD after the disaster. Maksudnya ada berlaku peristiwa sebelum tu, dan bila ada berlaku lagi peristiwa yang baru berkaitan dengan bencana ni lah, dia akan lebih berisiko. Coping style, style menangani. Use of avoidance, maksudnya penggunaan coping style, gaya coping iaitu avoidance, pengelakkan. Rumination, rumination? Ini adalah nature of wanita lah. Dia ada satu sikap yang ini, iaitu rumination. Rumination ni kalau lihat dalam DSM-5 dia di bawah kategori eating disorders. Jangan mix up dengan eating disorders. So ini rumination ni satu sikap yang mana kita tend to overthinking, overprocess. Overthinking maksud terlalu memikirkan. Bila sesuatu kejadian atau sesuatu masalah berlaku, wanita ni lebih banyak memproses berfikir tentang itu berbanding lelaki. Sebab nature-nya wanita ni memang orang kata kalau lelaki outgoing keluar kan, wanita tidak begitu. Dengan ketidakseimbangan neurotransmitter itu tadi. Pernah tengok tak cerita dopamine? Pernah kan cerita orang putih? Siapa main tu, aktor tu sangat terkenal, Mat Salleh. Dopamine cerita dopamine ni adalah salah satu neurotransmitters. So kekurangan dopamine menyebabkan kita tak berupaya untuk merasa seronok, boleh tersenyum, mesra dan sebagainya.
Sebenarnya kekurangan dopamin ni ada kaitannya dengan mereka yang mengalami skizofrenia. Saya bagi satu contoh lah situ. Tapi kalau lebih sangat neurotransmitter lain seperti kortisol contohnya, ini adalah hormon stres yang dikeluar, yang dirembeskan oleh badan kita apabila berlaku sesuatu peristiwa yang menakutkan, yang traumatik, yang membahayakan kita. Bagus rembesan stres kortisol ini. Bagus sebab bila kortisol dirembeskan daripada badan kita ke dalam badan kita, kita akan bertindak fight or flight. Sebab itu adanya respon fight or flight tu disebabkan rembesan kortisol tu tadi. Tapi kalau berlebihan apa jadi? Berlebihan dia akan merosakkan organ-organ lain yang ada dalam badan kita. Sebab itu saya kata tadi, kalau hormon neurotransmitter dalam badan kita tak seimbang, dia boleh memberi kesan sehingga menyebabkan masalah mental. Sebab itu doktor selalu buat scan or CT scan pada otak pernah tengok kan brain of schizophrenic punya pesakit ni, dia ada tumpukan, ada hijau, kuning dan sebagainya kan. So dia tunjukkan yang normal tumpukannya begini, yang mengalami skizofrenia tumpukannya begini, yang kuning mungkin lebih, contohlah kalau kuning ni yang menyebabkan ketidakseimbangan tu tadi.